You guys, what's up? It's your boys Aidil Syamie, and welcome back to my YouTube channel Aidil Syamie Share. So kepada korang yang belum subscribe aku, korang kena subscribe sekarang. So dalam video yang lepas aku ada macam blur belakang kan. Macam sekarang ni blur belakang. So hari ni aku nak ajar macam mana kita blur belakang ni tanpa DSLR ataupun mirrorless, iaitu kamera lah. Okay, so jom kita terus ke tutorial. Okay, first kali korang buka dekat kamera ni. And korang cari lah promote. Kalau kat mode auto korang tu, korang slide ke kiri. Contohnya macam ni kan. Korang slide ke kiri dan korang akan nampak promote. Kalau handphone lain aku tak tahu lah. Dan kat sini kita ada ISO, aperture dan juga white balance, menu focus. So kat sini ISO ni macam lighting. So kita boleh setting dia. Kita setting, kasih cun, mantap. Ni aperture. Kau jangan sampai atas ni, nanti dia ni, dia overexpose. Macam ni gelap pula. Ni macam horror boleh aku ikut aku rasa lah. And korang kena pandai-pandai lah adjust blur dia tu guna tangan korang sendiri. Lepas tu, tu tengok dia overexpose. Tu kira dah okey tu. Jangan skemah sangat. Okay, so ni daylight korang boleh setting lah. Kalau aku lagi suka daylight. And ni menu focus. Ni pun kena ikut citra rasa korang juga. Jangan terlebih, jangan terkurang. Agak-agak korang lah. Kalau belakang tu okey, kau boleh je terus guna ni. Aku set apa, anu guna tangan supaya dia macam nampak blur belakang tu kan. Ni aku still lagi setting-setting sebab nampak boy and benda tu kan. Setting dulu. Setting dah sebaik. Lepas tu je lah sebenarnya. Okay, so kalau korang dah selesa dengan macam aperture, white balance tu semua, korang boleh lah terus record je kan. Macam ni, korang boleh je terus record. So, gitu je lah cara aku. Kalau korang nak tambah macam lighting kat belakang lagi okay, lighting biru ke apa kan. Sebab dia akan kekal nampak macam blur je tau, jadi macam DSLR lah. So, sebenarnya tu je macam mana nak buat video kita cantik, lawa semua kan. Dengan white balance, dengan aperture, dengan ISO. Okay, aku cerita tentang promote ni. ISO ni dia macam terangkan lah video tu. Contoh kalau kita sekarang ada lighting macam ni kan. Macam ni kita ada lighting. Kalau lighting kita tak okay, kita boleh naikkan ISO. Tapi jangan terlampau lah sebab nanti dia akan overexpose. Kemudian kita ada aperture. Aperture ni macam semakin, dia macam mata kita lah. Semakin kecil bukaan dia, semakin blur lah background tu dan semakin cantik lah video tu. Kemudian white balance. White balance macam lampu ni. Sekarang ni dalam mode daylight 5500K. And kita tukar. Okay, ni aku tak pasti warna apa, temp. Lepas tu ni warm lah. Macam ni. Okay, so kita tukar kepada 5500K balik, iaitu daylight. And kemudian manual focus. Manual focus ni korang kena pandai-pandai lah setting sendiri. Ikut korang punya selesa lah. Okay. So tu je lah tutorial kita. So sampai sini saja video kita pada ini. If korang suka dengan video ni, korang boleh like video ni. If korang suka dengan channel ni, korang boleh subscribe channel ni Nomilo. And jangan lupa tunggu next video. Assalamualaikum. Bye-bye.